Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada rakan-rakan media dan semua rakyat Malaysia yang menonton sidang media ini. Pertamanya, saya ingin ucapkan jutaan terima kasih kepada Yang Berhormat Ketua Pembangkang, Yang Berhormat Ketua WIB Kota Baru dan Timbalan Ketua WIB Yang Berhormat Beluran kerana membangkitkan persoalan penting melibatkan diri saya pada tengah hari tadi yang mana saya akan dedahkan dalam sidang media ini berhubung dengan syarat-syarat baru yang diletakkan oleh Tuan Yang Dipertua Dewan Rakyat ke atas saya sewaktu tempoh pergantungan enam bulan yang saya sedang jalani ketika ini. Pada hari pertama sidang Dewan Rakyat yang lalu pada 14 Oktober, saya hadir ke parlimen dan duduk di kawasan petugas ahli parlimen pembangkang. Saya diminta oleh bentara untuk keluar daripada dewan tersebut. Jadi saya bertanya kepada bentara, apakah ada sebarang arahan bertulis, ya surat rasmi? Kata beliau tiada, hanya arahan berbentuk oral berbentuk uh, perkataan. Jadi saya kata bagi saya surat dulu baru saya akan tengok dan teliti arahan tersebut. Jadi pada surat yang bertarikh 15 Oktober ini surat yang dikeluarkan oleh Tan Sri yang di Dewan Rakyat yang mengatakan seperti dibaca oleh Yang Muhammad Kota Baru pada pagi tadi uh, saya digantung perkhidmatan daripada menghadiri majlis mesyuarat yakni apa yang sedang berlaku ketika ini di tempat duduk saya dalam Dewan. Pada masa yang sama, saya juga dilarang hadir dalam sebarang mesyuarat jawatan kuasa pilihan khas yang mana saya adalah ahli dalam jawatan kuasa pilihan khas parlimen untuk hubungan antarabangsa dan ekonomi dan perdagangan. Jadi saya tidak hadir sama sekali sepanjang saya digantung. Dan tetapi ada lagi satu peraturan baru yang dikeluarkan oleh Tuan Di Pertua yang mana saya tidak dibenarkan untuk berada di dalam Dewan Rakyat termasuk galeri awam dan tempat pegawai bertugas. Walau bagaimanapun, yang berhormat masih boleh berada dalam perkarangan kompleks Parlimen Malaysia dan mengikuti persidangan Dewan Rakyat melalui siaran langsung yang dipaparkan. Seperti yang dibakikan oleh Yang Berhormat Kota Baru dan Beluran tadi, pada pandangan saya sendiri dan rakan-rakan ahli Parlimen Pembangkang, this is excessive dan juga tidak tahu dari peraturan mana saya dilarang, diharamkan untuk masuk ke tempat pemahati, galeri awam dan tempat pegawai bertugas. Saya tak bercakap langsung. Apakah saya langsung diberi layanan lebih rendah taraf saya berbanding dengan pegawai-pegawai alih-alih -al parlimen, malah lebih rendah daripada orang awam yang hadir menonton sidang Dewan. Saya ahli Dewan Rakyat yang dipilih rakyat macam. Saya menang bertanding. I'm a legitimate member of parliament. Saya hanya digantung 6 bulan. Dan saya mematuhi peraturan yang dikeluarkan oleh usul menggantungkan saya untuk tidak terlibat dalam sebarang perbahasan. Tapi saya nak ingatkan di sini, seperti mana yang beluran peringatkan Dewan dan timbalan yang dipertua tadi. 2018... Yang berhormat gelang patah iaitu Tan Sri Lim Kit Siang DAP turut digantung enam bulan. Sama seperti saya. Tetapi ketika itu speaker Tan Sri Pandika Amin memberikan beliau ruang untuk duduk di tempat beliau dalam Dewan Rakyat boleh dengar tapi tak boleh bersuara. Ini laporan berita harian 2018. Ya. March 2018. Ketika itu, uh, Ketua Majlis yang amat berhormat Perdana Menteri, Datuk Seri Najib Razak berunding dengan Tan Sri Pandika Amin, Tuan Ibu Tuan Dewan Rakyat membenarkan Lim Kit Siang untuk duduk dan dengar perbahasan dalam Dewan Rakyat. Kenapa ketika ini sebuah kerajaan yang diketuai orang yang dipanggil Ketua Reformasi Malaysia bukan saja menafikan hak saya untuk membela diri dalam jawatan kuasa pilihan khas kerana akibat tuduhan saya kononnya bawa surat layang. Malah saya sekarang ini dilarang sama sekali untuk masuk memahatikan sidang sedang berlangsung. Jadi ini perkara yang amat pelik. Dulu saya tengok handset dan laporan berita bila ahli-ahli parlimen kerajaan yang dulu pembangkang PHDAP digantung Gobin ke semua lawyer-lawyers this legal eagle DAP ni bangun mempertahankan kawan-kawan yang digantung dengan menekan Dewan Rakyat untuk beri ruang yang digantung itu rujuk kepada jawatankuasa hak dan pilihan khas. Jadi hak dan kebebasan, minta maaf. Jadi kenapa layanan yang begitu zalim ini dikenakan kepada saya dan negara-negara ahli parlimen Perikatan Nasional? Sudah ada presiden, sudah ada satu petua yang sepatutnya tuan di petua boleh patuhi. Dan apa salah saya duduk dengan tugas tugas uh, ahli-ahli parlimen. Saya boleh membantu mereka berbahas, membawa suara rakyat juga, membawa suara uh, parlimen saya, negeri saya. Jadi bila mana perkeliling ini dikeluarkan? Kita nak tahu puncanya dari mana? Peraturan mesyuarat mana yang saya ni dilarang sama sekali untuk duduk di galeri awam dan juga di tempat pemahati para petugas ahli parlimen pembangkang. Ha, jadi kalau ikut apa yang Lim Kit Siang pernah buat dulu dia dan saya boleh masuk duduk di kerusi saya tapi saya tak boleh bahas tak apalah asalkan saya boleh dengar saya boleh baca dapat semua so soalan jawapan menteri yang bertulis untuk saya guna dan ulas di luar di sidang media dan sebagainya soalnya sekarang kami masih menunggu jawapan daripada pejabat tangsi di pentuduhan rakyat seperti mana yang dibangkitkan tadi oleh yang berhormat kota baru dan beluran saya menunggu dan ketika ini saya mematuhi. Saya tak duduk di tempat saya lagi. Seperti mana Lim Kit Siang pernah buat. I have not defying any orders from the speaker. Cuma saya mempersoalkan the excessiveness of parliamentary reform yang dibuat untuk mengekang saya bergerak malah melayani saya lebih rendah daripada orang awam. Yang tak sepatutnya berlaku kerana saya adalah ahli parlimen yang sah dipilih oleh rakyat macam dan saya layak berada di sini untuk mendengar perbahasan dan terlibat membantu rakan-rakan ahli parlimen saya ketika mana sidang sedang berlangsung di belakang tabih. Di belakang kerusi ahli-ahli parlimen. Jadi ini yang sedang berlaku dan amat mengecewakan melihat apa yang dibuat oleh uh, Tuan Nini Petua. Dan saya harap, saya mohon Tuan Nini Petua pertimbangkan semula peraturan yang bagi saya jelas bukan reformasi parlimen tapi deformation of parlimen. Ada sebarang soalan? Dua-dua boleh. Saya mengharapkan rakan-rakan ahli parlimen saya juga membantu untuk bangkitkan dalam sidang yang sedang berlangsung. Pada masa yang sama, saya juga akan menghantar surat untuk memohon pertimbangan speaker untuk menarik balik uh, regulation atau peraturan yang bagi saya tidak masuk akal ini. Apakah saya ini satu ancaman kepada parlimen? Apakah hanya muka dan keberadaan saya ini memberi tekanan kepada kerajaan dan parlimen? Am I too dangerous to be in parliament when I can't even speak a word? So saya harap speaker boleh jawab. It's macam a threat to parliamentary sovereignty and democracy. Okay. Terima kasih okay. rakyat media. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.